Mayat dua beranak yang dipercayai lemas ketika meredah air di kawasan padang bola berhampiran bangunan UMNO di Mentakab, ditemui pagi ini. Dalam penemuan pertama, Musa Ahmad, 53 tahun, ditemui pada jarak 100 meter dari lokasi kejadian sekitar jam 10 pagi. Menurut penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM, Pahang Ismail Abdul Ghani, mangsa ditemui pasukan-pasukan penyelamat di APPDA, JBPM Bukit Angin, Temeloh dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Sementara itu, mayat anaknya, Muhammad Airil Zikri, 10 tahun, ditemui di lokasi sama kira-kira 2 jam kemudian. Menurut komander operasi, mayat mangsa kedua, seorang kanak-kanak lelaki telah dijumpai di lokasi yang sama pada jam 11.50 pagi. Operasi mencari dan menyelamat mangsa lemas telah ditutup pada jam 12.30 tengah hari, kata Ismail. Dalam kejadian pada Selasa, seorang lelaki dewasa dan seorang kanak-kanak dihanyutkan arus ketika cuba meredah air di kawasan padang bola di Mentakab.